السلام عليكم. Assalamualaikum, my name is Farah Shazwani. My number in the list is 3ITT440. I'm calling at 9:54 AM on 29 March 2021. Thank you. Assalamualaikum, clock in ITT440 Nur Atirah binti Norman, 17 29 March 2021, 9:55 pagi. Assalamualaikum and good morning. My name is Muhammad Farid Pemumazin. My number is number 7, ITT440. Today is 29 March 2021. And I clock in at 9:56 AM. Assalamualaikum, I want to clock in for ITT440. My name is Shazani Binti Norman Akbal. I am number 23 in the list. And today is 29 March and I'm clocking in at 9:57. Thank you. Assalamualaikum and good morning. My name is Tuti Kaisara Ashikin binti Jumali, number 24 in attendance list. Clock in for ITT440 at 9:57 AM on 29 March 2021. Clock in ITT440, Nur Sabrina binti Abdullah, number 18 in attendance list, 29 March 2021. 9:58 AM. Clock in ITT440, Nurina Husnina binti Muhammad Hairin, number 19 on the list, 29 March 2021. Clock in at 9:58. Hello, my name is Farisa Atika binti Muhammad Zaini. My number in the attendance list is number 4. I'm clock in at 9:58 AM, 29 March 2001. My name is Muhammad Amirul Hakim. I'm at number 6 on the list, ITT440. I'm clock in at 10 AM at 29 March 2021. Assalamualaikum, my name is Siti Anis Akhika binti Muhammad Buhari, number 21 in the list. Clock in for CS2454A at 9:59 AM on 29 March 2021. Clock in ITT40, my name is Mohamad Iman Wirosman, number 11, 29 March 2021 at 10:02 AM. Thank you. Assalamualaikum, my name is Nur Shahida Najihah binti Shahiza, number 20 on the list. Clock in for CS2454A at 9:54 AM on 29 March 2021. ITT440, Muhammad Ekal bin Syamsuddin, nombor 8, 29 March 10:01. Aduh. Hello, selamat pagi. Clock in ITT440, Stanley Adler anak dadu, nombor 22, tarikh 29 March 2021, pukul 10:04. My name is Nur Azmira binti Sharam Azlan. I'm clock in for ITT440. I am number 16 on the list, on 29 March 2021, at 10 AM. Assalamualaikum and good morning. My name is Nur. I'm Michelle Zwani Mindy Noriman. I am number 14 in the list. Calling for ITT440 at 10:04 AM on 29 March 2021.
Assalamualaikum, clock in for ITT440. My name is Ahmad Faris Wafiq bin Azhari, number one in the list. Clock in at 29 March, 10:09 AM. Assalamualaikum, morning. My name is Muhammad Zamri. Muhammad Zamri, number 13 on the list. I just clocked in for ITT440 at 10:09 morning. Assalamualaikum. Clock in ITT440. Ida Hazan Yusuf, number 5 in the list. 10:18 AM, 29 March 2021. Assalamualaikum. Clock in Muhammad Syakir bin Muhammad Azin, ITT 440, dengar pukul 10:17 AM. Kurang jelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Awati Binti Yassin. I'm in number 2 in the list. ITT 440, clock in at 10:31, 29 March. Assalamualaikum. Okay. Dan selamat sejahtera ada seorang untuk Stanley kan? Salam sejahtera Stanley, dari mana? Sabah Sarawak. Saya fikir Sarawak. Mesti Borneo kan? Yes. Ada sanalah sekarang. Ha? Ada kat sanalah, ada di rumah. Ada di rumah. Macam mana COVID sana? Dah okey? Boleh lah. Ada boleh tak boleh tahan kes banyak. Okay, dekat Discord kamu nampak saya punya ni kan? Nampak. Nampak. Okay, nampak saya punya ni. Macam mana saya nak bagi nampak saya punya kamera? Aduh, sini. Pun tak nampak. Ada dekat Discord dia dah ambil. Kamera saya kat mana? Dekat sini. Oh, Discord dia lock saya punya ni kot. Saya punya Discord lock saya punya kamera. So OBS dah tak boleh ambil kamera saya. Okay, so tak apalah, ini tak nampak muka saya lah. Macam mana saya nak tukar ke video? Turn on camera. Turn on camera. Hello. Alah, ramai pula kan. Dipakai baju. Malu korang. Jumpa. Sekejap. Kamera kat mana kamera? Ni ya? Tak tahu. Haa, jumpa dah. Dah buka dah kamera tu? Okey. Oh. Haa, kan? Baru dekat saya punya OBS ni. Boleh kamera. Tak boleh juga. Tak boleh juga. Okey. Sin 1 2 1 2 1 2 1. Tak boleh. Tak boleh nampak kamera saya. Boleh tambah ke rasanya saya? Dah. Saya dah letak sini tapi dia tak mau ni deactivate. Aktif. Haa, boleh dapat. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin sayyidina iwal musallin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhanaka la ilmana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammad wa 'ala alihi wasallam. Okey, apa khabar semua? Ni first class kamu ke pagi tadi kita dah ada? First class. Baru dapat kamera. Rupanya Discord tadi dia dah lock saya punya kamera, OBS tak boleh dapat lah. Kan? Alright. So dekat dekat Discord nampak apa? Nampak dua-dua. Discord nampak dua-dua kan? Kamera dapat. Kamera saya dapat, dapat ni. Dapat. Apa nama? Desktop saya pun dapat kan. Alright. Okay. So OBS saya buat untuk recording lah. Untuk recording. Okay. Saya boleh tutup apa nama kamera. Okay. So kamu nampak yang screen lah. Okay. Senang. Ada Son Goku sini. Ada Simpson lagi. Ah, ni saya tak tahu. Ini tak tahu. Ni apa? Ini apa ni? Batman lah? Tukar Nikis sir. Apa nama? Tukar Nikis sir. Nikis. Yang ni ni? Itu Levi sir. Oh, saya tak tahu lah karakter-karakter. Tahu. Saya zaman saya, saya zaman saya karakter nama Liu Kang. Kan? Kan dah tak ada dah, orang tak kenal dah Liu Kang tu siapa? Liu Kang. Sub-Zero, tak kenal dah kan? Alright. Kita pergi yang pertama sebelum masuk kelas. Orang nak cakap, dia pun nak cakap. aims.uitm.edu.my. Oh, saya lupa ni. Buka ke desktop. Alright. Course ITT 440. So kita punya kat sini lah. Course information dekat sini. Tetapi sebelum tu, kamu untuk first day, kamu kena jawab yang ni dululah. Island nama apa sekarang? Your future. Ya, tiada nama. Okay. In future. Nampak nanti dia rakam tak, tak? Saya tukar tak? Ada rakam dah tak? Dia dah rakam lah. Baru nak larikan ni tapi dah rakam lah. Nanti orang semua pakai brute force pula kan? Alright. Alah, tak boleh lari juga sebab kat sini nampak kan? Memang tak boleh lari kat sini nampak. Okay, ITT 440 view. Entrance exit survey. Active entrance exit survey dah aktif. View survey. Kamu jawab ni lo. So ada 4 soalan dan kamu kena jawab dalam skill 1 until 5. 1 betul-betul tak tahu, 5 betul-betul tahulah kan. Strongly disagree atau untuk 5 strongly agree. Alright. So the first question is identify main component for communication in inter-process communication. Okay. So semua orang jawab dekat Discord. Mana chat kat mana? General lah. First question.
Cepat jawab. Identify main component for communication in interprocess. Sila letak dekat chat. Kalau satu, satu. Kalau dua, dua. Kalau siapa, saya nak tengok. Ada satu, ada dua, ada ada lima ke? Kalau lima tu kita suruh dia dia bagi lecture ni. Kita suruh dia lecture component interprocess communication ni. Alright. Okay. Okay. Semua satu lah. Tak ada yang lebih. Tak ada siapa nak lecture. Okay. Ada yang tak jawab? Yang tak jawab tu dia pergi mana tu? Kan? Dia tinggal laptop dia tu dia, dia pergi mana-mana lah tu. Ada berapa orang ni? Ada 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. 15. 16. 16. Assalamualaikum, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Izzat. Izzat Azamito. Maksud ni saya sekarang tengah driving lagi. Oh, tak boleh nantai. Kamu jawab satu lah. 16, 17. I think kalau jadi saya sampai rumah nanti saya jawab soalan. Alright. Okay. Dah, saya dah nak tengok feedback je. Feedback live kan. Okay, 17 orang. Lagi 4 orang. Mungkin driving juga kot. Alright. Okay, siapa yang tak drive yang duduk sebelah tu cepat tukar tempat. So kamu drive lah. So ada alasan lah kamu tak boleh jawab Discord. Kan? Okay, second question. Okay, very good. Siapa yang jawab? Okay, understand the basic API for unit socket. Soalan nombor 2. Tekan lagi. Kau ada yang 2, 3, 5, tak ada. 1. Ada kita suruh dia lecture API yang ni. Lagi dia pun ambil ni fire distinguisher kan. Good. Okay. So saya pun mengharapkan semua satu lah. Kan. Nanti supaya bila kita buat exit entry exit survey nanti adalah perubahan dia kan. Kalau dia letak 5 nanti exit tiba-tiba jadi 1 daripada cerdik jadi bengak kan, susah lah macam mana nak jawab kan. Ok, third question. Develop a simple client server using C. Boleh buat software ni. Kalau boleh buat ni, siapa ambil 2 kita suruh dia tunjuk source code pakai client server. Mungkin dia pandai C tapi yang ni develop client server, kena buat client dengan server dua terus boleh connect. Hello world tak apa dah. Alright, satu juga. And then Python pula, guna Python untuk write parallel programming. Bukan basic lah ni, parallel terus. Okay. Okay. Okay, good. Alright. So apa beza yang atas ni, client server dengan parallel? So client server ni maksudnya satu client boleh ada ada banyak server, betul tak? Satu server boleh ada banyak client, betul tak? Saya terbalik je kan. Satu client, satu server boleh ada banyak banyak client. Okay, so boleh tak ada satu server dan satu client tu dalam komputer yang sama, boleh tak? Boleh kan? Kan kita buat localhost kan? So, client dia connect
on local host so dia boleh? Boleh. So dah ada dua program dalam satu komputer kan? Betul tak? Okay, so kalau ada banyak klien, kita ada 5 klien, 10 klien dalam satu server, dalam server yang sama, semua pakai local host, boleh tak? Pun boleh juga kan? Okay, so maksudnya satu satu processor tu boleh boleh proses lebih daripada satu program. So klien satu program, server satu program, dah dua program. Kalau ada klien dah 5, dah jadi 6 program, betul tak? Right, so parallel terbalik. Parallel maksudnya satu program, kita ada satu program, kita gunakan lebih daripada satu processor untuk proses benda yang sama. Macam mana tu? Okay, so kita runkan program yang sama dekat satu processor, lebih dekat dua processor. Contoh kita pakai dual core kan, dual core, multiple core, quad core. So satu processor ada lebih daripada satu kan. Satu microprocessor tu ada lebih dia punya core. So dah ada kira multiple processor lah. So dia boleh run dia tu kan, ya? Ataupun kita pakai dua komputer, kita connect dengan network kan, tapi proses benda yang sama pun boleh kan. Bahkan lebih daripada tu pun boleh. Maksudnya kita buat clustering kan, clustering dalam satu rack tu ada multiple server dan kita ada banyak rack, ada 3 rack. So dalam satu rack ada 5 server kan. Dah banyak dah tu, padahal nak proses benda yang satu program je. Alright, pakai yang benda ni, pakai contohnya dekat astrologi kan, nak pergi nak kira-kira yang dekat atas sana tu, kat luar planet kan. Alright, dah stop balik. Saya tak shortcut lah, shortcut. Dah tak boleh, dah hang lah. Desktop hang tak? Tak. Desktop Control 3. Okay, Control. So far so good. So far so good kan. So far so good. Okay, control 4. Okay, so saya boleh switch benda ni ya. Control 3. Okay, back to our desktop. Dah semua dah jawab, nanti jawab dekat ni ya. Jangan tukar-tukar pula. Tiba-tiba ni kita lecture, tiba-tiba tahu pula tak dua pula, jangan. Okay, course name network programming, code ITT440, credit kita 3, description. Alright, this course is for network software developers who need to create a variety of network application. It begins overviewing the unit process and inter-process communication IPC. The next topic covers the efficient and effective use of socket API for network application development. From there, the API is covered in detail and the purpose of each function and socket option is identified, including the advanced behavioral side effect of each. Having a true understanding of these issues and techniques is often the difference between being a novice
and a professional network application developer. The parallel processing is also addressed after the solid foundation of unit matter processing and socket programming. So kita ada tiga kat sini. Key kita, kita akan belajar unit multiprocessing. Nampak tak ada multiprocessing. Dan kita akan belajar socket programming. And last kita akan belajar parallel processing. Kan? Okay, so kita punya transfer skill kat sini. And then teaching methodology ada lecture lab and dengan lecture and lab work. Alright, so ada project nanti. CLO tau CLO? Tutup dulu lah. Pernah dengar CLO? Tak. Cost learning outcome. Betul. Tepat sekali. Siapa tu? Siapa tu? Macam mana nak tengok balik? Tekan general lah. Cepat sangat lah. Siapa jawab tadi? Tira. Tira. Tira siapa? AJ ya? Bukan. Tira. Tira aja. Tira. Alright. Nampak dah. Course learning outcome maksudnya lepas kita belajar learning ni, course ni lah learning after kita belajar, and then outcome ni selepas kita belajar lah. Course learning outcome, apa outcome dia? So kamu dapat explain technology in network programming and then perform practical skill related to network programming. Dah boleh tulis apa nama, coding. And then boleh apply network application using variety of programming language. Okay, so tahun lepas paper ni kita belajar pakai C dengan Java. Untuk dah 2 semester dah kita tukar pakai C dengan Python. C ni coding yang old school lah, okay, legend lah. So kita belajar balik lah. Kena tahu dia punya asas dia, lebih kurang nak kata dia mother pun mungkinlah dia ada top 1 dia lagi kan. So dia ada C. Sebelum C mestilah B ataupun A kan. Kan C Wikipedia ada. Nampak? Nampak tu. So C maksudnya dia daripada B kan. So B dia ada A, nampak A depan. Nah kan, so dia ada ABC lah. Betul tak? Betul. Kamu betul je, saya tipu je. A depan ni bukan programming pun. Agak-agak programming A ada tak? Tak ada. Ha? Ada rasanya. Ada? Tak ada. Ada? Tak ada yang jawab? Ada. So jawapan ni adalah ada lah. Ada programming. So ada programming. Adalah A adalah. K, A ada. K, tahun bila ni ada? History. K, history. A ada. Ada ni tahun 19 berapa ni? Ini dia punya ada king. Augusta ada king. Ada Lovelace. Ada Lovelace. Ada Lovelace. Wikipedia. Dia adalah cikgu matematik tau. Bukan main-main, rupanya ada A, B, C. Lepas ada B, lepas tu C. 1815 hingga 1852 was English mathematician and writer. So dia kerja dengan Charles Babbage. Pernah dengar Charles Babbage?
yang keluarkan mechanical general purpose computer yang pertama ataupun analytical engine. So dia yang buat algorithm. Okay, so dah kira programming lah tu. Kan, algorithm. Bila sebut programming, mesti ada algorithm. Kalau sebut algorithm, mesti programming. Ha, macam tu lah. Dia ada kaitan antara dua tu. Right? So, A. And then B. BCPL kalau tak salah saya, B. B ni sebenarnya Ballet, okay, ha. Ken Thompson and Dennis Ritchie. Orang yang sama create C, nampak? Ha, betul tak? Orang sama create C, BCPL. Alright. Ha, so dia dia punya dia dia create dia cerita-cerita dia cerita-cerita B tu and then dia dia riliskan C. Ha. Macam kamu pernah dengar IPv5? Gentlemen, and ladies, ni ada ladies ah. Ha? Pernah dengar IPv5? Pernah. Pernah? Ke kamu chat? Tekan chat. Chat atas. Tak ada. Kat chat tak ada. IPv4 pernah dengar kan? Pernah. IPv6 pernah. Pernah juga. IPv5 pernah dengar tapi tak tahu. Pernah dengar tapi tak pernah guna. Dia macam tu lah, dia macam B lah. Okay, dia macam B lah. So maksudnya dia nak ganti IPv4. So dia create lah IPv5 betul tak? Dia buat. Lepas tu dalam tu, waktu develop tu dia akan ada benda yang ada yang tak okey, ada yang okey. Dia jadi serabut kan? Sebab dia mash up semua. So dia identify benda apa yang dia nak buang, so dia jadikanlah IPv6. So yang betul-betul nak guna saja dia riliskan sebagai version 6. IPv5 tu sebenarnya wujud lah. Kalau tak wujud IPv5 macam mana nak keluar IPv6 kan? Okay, so yang dah cantik gila lah, dia namakan IPv6 lah. IPv5 ni dia buat dia jadi bahan uji kaji lah. Okay, kamu Sam bila akan buat projek ni? Sam depan kan? Sam depan. So kamu ingat lah apa yang saya cakap ni. Kamu nak buat projek, mungkin projek tu bila ada orang tanya ataupun lecturer tanya kamu nak buat apa ni? Kan, nak pakai ke? Selalu dia orang tanya, benda yang kamu nak buat ni nak pakai ke? Tak semestinya kamu nak buat tu sebagai nak pakai. Pakai. Kita nak buat untuk pemakaian seterusnya. Kita mungkin kita nak buat projek ni macam IPv5. Kita nak eksperimen kan? Nak try ni. So next mungkin orang lain akan buat untuk nak pakai nanti kan. So kita kena buat projek, itu nama dia projek. Kan? Saya belajar mula-mula projek, nama tajuk saya adalah effectiveness apa nama content filtering. Saya buat content filtering. Okay, so maksudnya UiTM ada beli content filtering yang pertama, yang bukan yang pertama, dia beli content filtering yang baru. So saya cuba bypass dia dan saya cuba tengoklah apa kelemahan dia kan. Kan? Okay. So projek saya tu kena contohnya kena hack kan. Kena hack content filtering yang UiTM punya. So agak-agak result saya tu kena boleh hack tak? Maksudnya saya nak tengok effectiveness dia. Kan? Saya cuba hack. Objektif saya untuk nak hack apa nama content filtering tu. Kalau saya tak berjaya hack, adakah projek saya tu fail? Agak kamu ah. Tak fail, tak fail. Tak fail lah sebab saya punya tajuk adalah effective
effectiveness. Kalau saya feel, yes, kalau saya feel untuk hack content filtering, maksudnya content filtering tu efektif lah kan? Betul. Maksudnya projek kita jalan lah. Tak semestinya kita buat-buat-buat, tak boleh lah, sampai sudah pun tak boleh nak hack. Maksudnya fail lah projek kita, tak. Maksudnya nama dia projek kan? Kita nak check kan? Kita try cari boleh ke tak boleh. Macam tu. Alright. Dah pukul 11. Chapter 1 belum lagi. So ada B, C, and then okay, topik kita ada 9 topik. Ada 9 chapter. Introduction to process model, inter-process communication, socket programming, socket API, network programming, network code pattern, network programming Python, parallel processing, parallel programming in Python. Okay, so 7, 8, 9 kita akan dah start pakai Python. Kamu dah biasa pakai Python? Biasa ni. Tak pernah. Kamu try lah syntax emo. C mesti tak pernah kan? C++ pernah? C++ pernah. C++ tu dia object oriented. Kan? Dia object oriented kan C. So jadi C++. Okay, so kita ada 3 bahagian tadi. Cuba sebut apa benda kita nak belajar. Kelas ni ada 3. Socket API. Ada 3 tadi saya sebut tadi. Ingat tak? Tak apa, tak ikut turutan tak apa. 3 keyword tadi. Kita ajar belajar sama Python. Python dia punya bahasa dia. Okay, saya bagi contoh yang terakhir kita akan belajar parallel programming. Parallel programming. Okay, lagi 2. Network programming. Network programming kita punya nama kos kita. 3 benda tu sebagai network programming. Ada. Ini kita akan belajar socket programming. Okay, parallel programming, socket programming, and then kita akan belajar Unix multi processing. Okay, so alright, Unix multi processing yang kat ni 1, 2 ni Unix multi processing lah. So kita kenalkan dengan API ataupun inter-process communication ataupun nama dia IPC. IPC ya. IPC. Kat iSINA lah. Mana IPC ya? API. Haa, baru keluar. IPC, API. IPC keluar tak apa-apa. Kan? Alright. Okay. Ada apa soalan? Tak sabar nak belajar ni, yang ni chapter 1. Ada lagi sejam ni. Apa boleh sambung? Sambung saya lepaskan ODL. So saya bagi kamu rakaman saya lepas lah. Tengok apa untuk itu. Chapter 1. Untuk chapter 1. Boleh? Oh,
Boleh. So kamu boleh, kamu tak mahu tengok terus pun boleh, nak tengok terus pun boleh. Kan? Okay, so lepas tengok tu nanti apa lagi nak bagi? Slide nak? Boleh juga saya. Boleh juga saya. Slide. Nak saya nak. Slide. Server saya tak buat lagi ni. Saya tak create lagi server kamu ah. Hai. Hai, password tukarlah ke? Okey ada. Ni yang saya lepasnya. No thanks. Jelah. Sekarang ni saya tak buat ni, nanti saya copy. Okay, nanti saya bagi benda ni, kamu boleh download kemudian ataupun saya bagi sekarang dekat dekat mana? Facebook tadi. Saya tak keluar dia punya ni. Okey, sini macam mana letak bah? Ni ya. Hai. Tak boleh hantar. Post topic. Oh, post topic je ni. Lepas tu? Macam mana ni? Boom. Video je. Post file, post file. Ah, ada. Saya kena letak caption sikit. Ni. Alright. Hello.
Habis yang buat tadi, chapter 1 tadi macam mana? Tak jadi. Edit post, add post topic, add post topic. Haa, yang tu. Haa, betul tak? So, tadi dekat post. Post, tapi macam nak tengok. Dekat kamu nampak je lah. Saya kena add saya ni. Oh, saya boleh nampak kan. Members invite macam mana invite? Macam mana nak add lah. Siapa tahu macam mana nak add kawan? Invite atas ni, ya Allah, ya Tuhan, ya Karim. Dan okay, so saya sebagai Syahadan akan nampak macam student lah kan. Saya kena cepat-cepat dekat sebab dia punya seksi saya kat Shopee punya ni, iklan. Groups. Mana group saya ni? ITT440. Ada tak? Ada. So saya akan nampak macam ni, macam kamu lah. Oh tak juga, dia kena jadi tukar saya jadi ni. Haa, kan? Eh tak ada pun dia punya tu tepi sini. Okay. Faham dah, faham dah. Dia nampak kat tepi ni. Sebelah sini introduction. Nanti ada topik 1, topik 2, topik 3. Boleh arah. Okay. Okay. Alright, so itu saja. So boleh clock out. Ada lagi soalan? Tak ada, sir. Tak ada, sir. Allahu Akbar, saya... Tak ada. Patutlah pun saya tekan ni. Bila saya tekan 3 pun, dia tak jadi masuk tau. Dia kena tekan fade dulu. Dia tak nampak lah dia punya ni. Kalau macam ni pun nampak. Okay, minta maaf yang tengah rekod tadi. Tak nampak. So penat je kita orang cerita pasal ini. Okay. Lagi. Tadi cerita pasal apa? Pasal setting-setting ni tadi kan, tak ada apa kan. Okay. Ini je. Okay, itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih banyak, sir. Sama-sama. Terima kasih, sir. Terima kasih, sir. Boleh keluar, ah? Terima kasih, sir. Okay. Thank you, sir. Thank you.